Okay, kita bincang soalan yang soalan yang senang. Soalan senang, soalan nombor berapa? Lima. Lima 5 dengan? Lima 5 dengan, 5 apa? dengan enam. Ah, lima dengan enam. Okay, kita bincang soalan yang senang dapat markah. Okay, lima dengan enam eh. ni nak tahu ke markah trial? Nak eh? ke tak payah buka sekolah nanti? Ha? Ke nak tahu sekarang? Ah, ha, respon nak tahu ke markah? Ke tak payah dulu? Dah tak respon pula. Boleh je cikgu. Boleh je. Boleh. Yang lain kau dah tahu ke? Subjek lain tahu dah subjek lain. Ah uh, ada dan empat mana? subjek. Empat. empat empat subjek. Subjek apa yang kau orang dah tahu tu? Subjek kimia, sejarah, kudin, admat. Oh, okey. ni kan, dia orang apa ni? Ah, dia orang bagi macam mana? Bagi tengok dekat SPS ke? Kau orang tengok SPS ke apa? Uh -huh. oh, okay. hmm, ha ah. Oh, okey. Tak apalah. Ah tadi cikgu bagi link dekat ni PE kat SAPS. Okey, so soalan nombor 5 dia kata dia kata ni tentang tajuk apa ni? Eh? Ni tajuk gelombang kan. Okey, dia kata apa maksud cahaya monokromatik? Mono, nama pun mono. So kalau mono mestilah ada berapa mono? Satu warna. Haa, -ha, mono tu maksudnya satu eh. Macam kamu belajar dalam sains, monocotyledon kan? Ha, Dicotyledon kan? Monocotyledon maksudnya satu cotyledon kan? Ha. So sama lagi, monochromatic maksudnya ada satu warna. So jawapannya adalah cahaya yang mempunyai satu warna sahaja. Okay? Haa, cahaya yang mempunyai... Satu warna Satu warna sahaja Maksudnya kalau cahaya So kalau cahaya merah, cahaya merah je lah ha, Kalau cahaya biru, cahaya biru je lah Okay tu maksudnya cahaya mempunyai satu warna sahaja ataupun jawapan lain Mempunyai satu panjang gelombang sahaja okey satu panjang gelombang sahaja okey uh, next bandingkan jarak di antara dua celah a uh, okey yang ni boleh nampak kan kat sini a yang ni a kan ni a kan so jarak antara dua celah Okey, jarak antara dua celah A Apa ni, rajah apa? Rajah 5.1 eh ha, Suka hatilah nak buat mana kan, rajah 5.1 ke 5.2 ke So, rajah 5.1 kecil daripada Kecil daripada rajah 5.2 Kan? Okey, siapa so buat 5.1 kecil daripada 5.2 ah ha, yang ni tak terima eh. Ah ha, ni tak terima. So jangan buat macam ni. Okey. Lepas tu ada setengah tu pelajar dia malas nak tulis jarak antara dua celah. Dia buat je rajah 5.1 kurang daripada 5.2. Patut kamu tulislah ni jarak antara dua celah ni eh. Ha, janganlah malas. Okey, lepas tu yang ni pula. Bandingkan panjang gelombang cahaya yang melalui diri celah. Disebabkan eksperimen ni dia pakai cahaya monokromatik, cahaya yang yang maksudnya satu warna kan. Dia tak bagi warna apa, tapi dia satu warna je lah. So kalau dia pakai satu warna saja, mungkin cahaya merah kan. Okay, bayangkanlah dia yang ni pun pakai cahaya merah, yang ni pun pakai cahaya merah juga. Jadi panjang gelombangnya apa? lain lain ke sama? Ha, respon. Sama. Ha, sama lah. Okay. So panjang gelombang cahaya. Panjang gelombang cahaya sama. Okay. Ha, rajah 5.1 dan rajah 5.2 sama. Okay. Lepas tu next. Ah ha, jarak antara DV celah dengan skrin. Ah ha, ni boleh tengok kan kat sini. Ni jarak je 6 meter ni 6 meter. So jarak dia apa? Jawapannya adalah sama. sama. Ya sama. Okey jarak antara DV celah dengan skrin rajah 5.1 dan rajah 5.2 sama. Okey lepas tu ni pula bandingkan jarak di antara pinggir-pinggir x ha ni lah jarak antara pinggir-pinggir ni ha ni x ni ha so nak sebut apa jarak antara pinggir-pinggir raja 5.1 besar ke kecil eh banding dengan 5.2 Ah ha, besar Ah ha. besar kan boleh nampak kan dalam gambar Okey, so kat sini uh, jarak di antara pinggir-pinggir X rajah 5.1 kecil daripada, eh kecil lah, Faham lah? Eh kecil, bukan kecil, besar. Ataupun panjang kan, rajah 5.1 panjang lah. Panjang daripada Raja 5.2 okay, Kebanyakan ni semua dapat maka betul kecuali yang ni ha. Panjang gelombang ni ramai salah Dia tak tahu kot monokromatik tu apa kan Mono, mono kan satu, satu warna je lah okay. Jadi panjang gelombang mesti lah sama Okay next kita pergi ni dia dah buat pembandingan dia akan tanya konsep okay nah, Sebab tu dia suruh buat pembandingan sebab daripada perbandingan tu kamu boleh buat konsep fizik. Ha, inilah konsep dia, hubungan dia. So, apa hubungan dia antara X dengan A? X dengan A. Semakin apa? Semakin... Ah ha, respon. X dengan A. Nampak ke? Ha, ni X dengan A. Semakin apa? Semakin... Ha, semakin, semakin bertambah A. Semakin bertambah A semakin berkurang x. Ah ha, semakin berkurang x, okey. Kan senang aja tu, semakin bertambah a semakin berkurang x. Semakin bertambah a semakin berkurang x. Ada yang buat hubungan eh uh, berkadar songsang dia kata a berkadar songsang dengan x. Ah ha, kalau hubungan berkadar songsang ni ini untuk hubung ini untuk so jawapan untuk graf eh. Ha, graf kita jawab macam ni lah. A berkadar sama-sama dengan X ataupun berkadar ada yang jawapan tu berkadar langsung kan. Ha, Berkadar-berkadar ni kan ini untuk jawapan graf. Dulu ada eh, graf kertas 3 Ah ha, so sekarang korang tak ada, tak ada kertas tiga. So tak adalah ni. Tapi sebenarnya kamu ada eh, kertas 3 iaitu amali. So nanti amali pun dia akan tanya, dia akan suruh buat graf, lepas tu dia akan tanya hubungan graf. Ha, kalau dalam soalan graf, ha, kamu jawab macam ni, berkadar sonsam, berkadar langsung. Tapi kalau kertas dua ni, dia, dia, tak ada graf, eh. kertas dua ni, so macam ni lah jawapannya, semakin bertambah A, semakin berkurang X. Okay, lepas tu dia tanya apa pula? Okay. Oh, buka sekolah kan nanti ada mali kan? Kan, betul tak? Ya. Uh -huh. Okay So berdasarkan bajar 5.1 jarak pemisahan celah A okay, 0.2 mm panjang gelombang cahaya monokromatik tak tahu lah warna apa dia pakai tapi mono yang satu warna je adalah 450 nanometer so ni panjang gelombang lepas tu dia nak hitung jarak Y Okay so nak hitung jarak Y mana Y Ah, sebelum kamu nak cari y, kamu kena cari dulu dia punya x. X tu apa? X tu nilah yang tadi tu jarak antara apa? Jarak antara pinggir-pinggir ni. Yang berturutan -betul -betul ni. Ha, ah, ni X. So kamu kena cari X dulu. Baru, -baru boleh cari Y. y okay. So formula dia macam mana formula dia? Dalam gelombang. Dia ada formula ni kan. Panjang gelombang sama dengan AX per D. So kamu nak kena cari X lah. So A, X D lambda. So X sama dengan D lambda per A. So D tu apa D? D tu jarak antara? Screen. ah ha, screen kan? Jarak antara screen dengan mana tadi? Ah ha, jarak antara screen dengan di celah iaitu 6 meter kan? Ha, so D dia 6 meter. Okay. So D 6 meter. Unit mesti kena pakai semua. Okay, semua unit kena pakai ni. Kena pakai unit apa? Dia tak boleh ni pakai milimeter ni. Kena pakai unit apa ni? Ah, ha, respon. Meter. Ah, ha, meter. meter. Lepas tu panjang gelombang ni tak tak boleh ni nak pakai nanometer ni. So kena pakai apa? Unit apa? Mi? Meter. Semua kena unit meter eh. Tadi jarak antara diri celah dengan skrin 6 meter. Okeylah, dah meter. Yang ni panjang gelombang 450 nanometer ni kena tukar ke kepada meter. Kamu tekan je kalkulator. Tahu kan nak tekan kalkulator? Tekan 450. Lepas tu tekan, tekan apa? 450 tekan shift. Tekan shift. Lepas tu tekan na, ah, nano. Ada kan nano? Ah, So apa jawapannya? 4 10.5 darab 10 negatif 7. Ah ha, 10 negatif 7 meter. Kan senang. Kalau kalau kamu malas nak hafal kan. Sebab nano kan dia punya ni 10 negatif 9 kan nano. Ah. Ha. Tapi kalau malas nak hafal tekan jelah kalkulator tu kan ada kalkulator nano. So 450 shift nano. So dia akan bagi jawapan 4.5 darab 10 negatif 7. Kan? Macam ni kan? Kalau kalau tak hafal kamu kena buat macam ni lah. 450 darab 10 negatif 9. Ha. Kalau tukar ke ni 4.5 ni. Maksudnya 1, 2. So yang ni 1, 2. So 9 negatif, ni negatif 8, ni negatif 7. Ha. Kan negatif 7. Eh faham ke ni? Um. Lepas tu 0.2 mm. 0.2 shift mili. So dia akan bagi jawapan apa? 2 darab 10 negatif 4 meter. Jadi bila tekan dalam kalkulator, kamu akan dapat jawapan dia. Ah, berapa? 0.0135. Apa unit dia ni? Meter bawah potong, meter atas potong. So yang tinggal? Meter. So ni lah jawapan meter. dia. Ha. Ah. Okay, ramai dapat jawab. X. Tapi ramai yang tak dapat jawab sebab dia tak tukar unik. Cikgu pun tak tahu kenapa dia tak tukar unik. Kayu ni kena seragam, kan? boleh potong-potong. Dan unik dia pakai unit meter sebab kita pakai unit standard international, kan? Okey, itu baru x. Dia nak y. Ah, ramai yang tak tahu nak cari y. Dah tahu x, tak tahu cari y pula. Dah tahu x dia dah tahu kan 0 kosong poin apa X dia kosong poin kosong satu tiga lima meter kan. So kalau sini, ha, ni lah ni X kan ni X. Ha. Jadi nak cari panjang Y berapa ni? Ni bawa satu X ni, ha, lagi dua X ni, ni dah tiga X ni, ni dah empat X. Maksudnya kena dapat dengan apa? Empat. Ha, dapat. Ya, darab dengan 4 baru nak dapat panjang y iaitu 0.054 meter. Okey. Boleh. Ha, ah, Okey dah. Lepas tu soalan yang senang lagi. Yang senang dapat maka nombor 6. Okey, yang ini dia sebab apa? Apa maksud beza keupayaan? Okey, ramai bagi formula kan. Arbus darab dengan uh, bintangan kan. Hasil darab arbus dengan bintangan. Okey, sebenarnya formula fizik tak semua formula boleh guna. Eh, tak semua formula pula. Tak semua maksud boleh guna formula eh. Macam beza keupayaan ni kamu tak boleh guna maksud daripada formula. Tapi kalau momentum boleh. Ha, momentum apa? Maksud momentum. Formula momentum MV. So apa maksud momentum? Kalau soalan tanya apa maksud momentum? Ha respon. Hasil darat jisim dan hal laju. Ah ha, okey hasil darat jisim dan hal laju. Ha. Momentum boleh. Momentum kita boleh guna formula untuk bagi maksud. Lepas tu indeks biasan. Indeks biasan pun boleh juga guna formula. Indeks biasan apa formula dia? Dia ada dua dia ada banyak formula kan yang kamu boleh. Kamu boleh guna sin i bahagi dengan sin r lagi satu formula indeks biasan apa? Uh, biasan. Ah indeks biasan ni laju ah uh, laju cahaya eh mana tu tajuk eh indeks biasan Ya had laju, had laju cahaya dalam vakum bahagi dengan halaju cahaya dalam medium. Ah ha, ada dua formula nak kira indeks biasan. Ada satu tu formula nak kira indeks biasan a ha, indeks biasan 1/sin C. Ah ha, ada tiga ah tiga. Ha, okay, kalau untuk indeks biasan kamu boleh bagi maksud dalam formula. Kalau macam ni saja nak buat yang ni ni biasa yang ni ha yang sin sin i bahagi dengan sin r ni. So jawapan dia indeks biasa ialah sin i Per dengan sin r. Ha kena buat dalam bentuk ayat. Faham ke? Faham. Ah, ha, indeks biasa ialah uh, sin sin i ataupun sin sudut tuju per dengan Sin R. Apa? Ha, okay. Ini boleh. Ataupun kalau kamu nampak tak nak buat apa, kamu boleh buat indeks biasan ialah ni formula bahagi kan. So bila formula bahagi boleh buat ni. Indeks biasan ialah nisbah. Uh, nisbah sin i kepada sin r. Ah nisbah. nisbah, nisbah kan dia bahagi so nisbah. Ha, ni boleh. Ataupun kamu nak pakai ni kalau formula nombor satu nak pakai formula, formula nombor dua pun boleh juga. Indeks biasa ialah had laju cahaya dalam vacuum per dengan had laju cahaya dalam medium. Ataupun indeks biasa ialah ialah apa? Kau tak nak buat per boleh buat apa? Boleh buat nisbah. Ah ha, nisbah. Okey, nisbah had laju cahaya dalam vacuum kepada had laju cahaya dalam medium. Ataupun nak buat formula nombor tiga pun boleh juga. Indeks biasa ialah satu per sin C ataupun satu per dengan sin sudut genting ataupun indeks biasa ialah nisbah satu kepada sin C. Okey, indeks biasa boleh guna formula tapi kalau beza keupayaan tak boleh. Okey, siapa boleh bagi beza keupayaan? Ya, ayat dia dia bukan pakai formula lah dia ayat dia ayat panjang sikit ayat buku indeks biasa uh, indeks biasa ni ada kan dalam soalan apa ni ni ada dia tanya dalam esei kan okey so macam nak bagi maksud beza keupayaan so beza keupayaan ialah tenaga yang diperlukan tenaga yang diperlukan untuk ya, untuk menggerakkan untuk menggerakkan satu kolom charge Ah, dia tadi besi kupayaan eh. tenaga yang diperlukan untuk menggerakkan satu kolom cas antara dua titik dalam litar. Ha ni, ha ni ayat buku. Tenaga yang diperlukan untuk menggerakkan satu kolom cas mesti ada ni, satu kolom cas. Dia dia gerakkan satu kolom cas dan mesti ada perkataan ni, dua titik eh, antara dua titik dalam litar. Okey, lepas tu tanya ni pula bandingkan panjang dawai Kon konstanten. So tengoklah dekat sini. Ha, ini ada seorang budak kot tak boleh nak jawab. Mungkin dia tak faham ni gambar apa kot. Ni panjang dawai konstanten. So panjang dawai konstanten rajah 6.1A. Ha, ah sambung. Apa jawapannya? Lebih Banding panjang. Kan? Lebih tinggi berbanding 6.2A ah ha, lebih tinggi ataupun lebih panjang okey tapi cikgu tak suka kamu buat perkataan lebih kan eh? nanti takut kamu terbuat takut kamu terbuat ni ah lebih kurang sebab ada dua maksud lebih ke kurang ataupun takut kamu terbuat lebih lebih sedikit ah ha. dia ada dua maksud lebih ke ataupun sedikit tapi kalau kamu rasa kamu takkan careless benda ni, ha, tak apalah. Buatlah perkataan lebih. Tapi kalau kamu rasa kamu senang nak careless, ha, jangan buat perkataan lebih. Eh. Okey, ni panjang dawai konsertan raja 6.1A. Uh, okay, kalau kamu nak buat lebih, tak apalah. Make sure jangan careless. So, lebih panjang kan, lebih panjang ataupun lebih tinggi ha daripada Raja 6.62e okey lepas tu bintangan ah ha, bintangannya ada budak yang salah dia tak tahu kod semakin panjang ah ha, semakin dawai constant kalau panjang bintangan dia apa tinggi ke rendah tinggi Ah, ha, tak kan cikgu hari-hari tu cikgu beritahu kan semakin apa jauh perjalanan, kan semakin jauh perjalanan semakin banyak bintangan kan. Ah ha, semakin banyak bintangan. So bayangkan kalau dawai tu dia panjang sangat. Jadi albus yang nak lalu tu pun panjang, jauh sangat. So bila jauh mestilah dia banyak mitangan yang dia akan hadapi. So jadi bila dawai ni panjang, bintangan dia tinggi tinggi. Kan? Faham ke tak ni? Eh? Faham. Faham. Tapi ada juga yang eh? tak kita tak tahu. So bintangan dawai konstanten raja 6.1A a uh, tinggi. Ha ya, tinggi daripada raja 6.2A. Okey. Lagi satu cikgu nak ni perbandingan dia tak boleh buat macam kalau untuk section A ni kamu tak boleh kata okey apa bintangan 61A tinggi manakala 62A rendah. Ah ha, tu tak boleh eh. Ha, itu bukan perbandingan ya. itu dah kira penyataan. So siapa so, ha, yang buat macam tu salah lah. Dia sepatutnya kena buat macam ni. Pintangan 61A tinggi daripada ha, okay. 62A Tapi kalau untuk soalan AC tu tak apa eh. Yang AC kan yang ada pemandingan untuk AC ha, Tu tak apa buat apa satu kecil, satu besar Itu tak apa, AC tak apa Tapi yang section A ni tak boleh dia kena buat yang Kataan macam ni lah daripada-daripada ni Faham tak maksud cikgu? Faham Okey, lepas tu hubung kaitkan panjang dawai dengan bintangan. Ah, so semakin apa? Semakin kalau ah, okay, semakin okay, kamu nak buat semakin tambah contohnya. Okey, kalau semakin bertambah panjang dawai Ah, sambung. Semakin bertambah bintangan. Ah, semakin bertambah bintangan. Okey. Ada yang dia buat ayat macam ni ha. Lah. Semakin panjang dawai semakin bertambah rintangan. Ah ha, macam ni tak ada markah. Sebab apa? Sebab panjang tu, panjang tu apa? Panjang tu adalah kuantiti fi kuantiti fizik eh. Ah ha, panjang tu kuantiti fizik. Dia dianggap sebagai kuantiti fizik. So kamu kena bagi sifat untuk kuantiti fizik ni tinggi ke rendah ke bertambah ke berkurang ke so kalau pan, kalau kamu nak cakap dia dawai konsisten tu dia panjang kan makin lama panjang makin tinggi bintangan so kamu kena buat macam nilah semakin bertambah ataupun semakin tinggi ke semakin tinggi panjang dawai ataupun semakin bertambah ataupun kamu buat semakin panjang-panjang dawai pun, pun pun boleh juga tapi macam pelik lah ayat dia pelik tak ayat dia semakin panjang panjang dawai semakin bertambah bintangan Ni pelik pula kan buat perkataan macam ni kan ya, semakin panjang-panjang kan ha. Tapi kalau buat macam tu pun tak apa, dapat je maka. Sebab dia anggap panjang ni sebagai kuantiti busy Faham tak maksud cikgu? Faham Ah, ha, so ada, Faham Faham kan? So, so ada budak yang salah lah sebab dia Dia buat panjang, semakin panjang dawai semakin bertambah bintangan panjang tu apa maksudnya panjang dawai tu nak tahu je nak tahulah panjang dawai tu apa yang yang besar ke yang kecil so kamu kena bagi tahu sebab panjang tu dianggap sebagai Kuantiti fizy so benda ni jangan careless boleh boleh ni boleh Lepas tu yang ini pula. Okey ni nak kira bintangan ni. lah ni ramailah tak kira tak reti kira. Apa pasal kau orang tak reti kira ni bukan sains PT3 belajar ke? Rintangan berkesan litar, ni kan litar selari So nak kira rintangan pakai formula apa? 1 per R kan Ha. So rintangan X berapa? X 20 ohm dan X dan Y masing-masing 20 ohm So ni 20 ohm Yang ni pun 20 ohm Jadi nak kira 1 per R sama kan 1 per 20 tambah 1 per 20 So 1 per R sama dengan ha, Pakailah kalkulator 1 per 20 Tambah 1 per 20 Berapa? 1 per 10 Cikgu nak R sahaja So nak buat macam mana ni? Darat C si, Silang So lepas ni apa? 10 ohm 10 ohm tapi tak ramai tak ramai yang betul. Ada yang betul tapi dia tak buat unit pula. Ha kan. Kan cikgu kata dalam fizik kena ada unit. Kalau tak ada unit dikira di apa? Dia akan dianggap sebagai Alah Tak ada unit kira dosa kan dalam fizik Ah, ha. So mesti ada unit Okay 10 ohm ohm. So calculation satu markah Jawapan berserta unit satu markah Okay lepas dah kira bintangan Dia suruh buat apa pula Dia suruh kira arus ha, Pakai lah formula ni I sama dengan V per R Tapi ada juga dia pakai Dia dah tahu arus Dia buat I B per R. Cikgu pun tak tahu kenapa dia buat macam ni. confuse ke apa? Okay, so I sama dengan B per R. B tadi berapa B? B tu adalah? 6 volt. Ah 6 volt. So 6 volt bahagi dengan mintangan 10 ohm. 6 bahagi 10, 0.6. Okay, apa unit arus? Ampere. Ah, ampere. Tapi kalau waktu tu kan tiba-tiba kamu macam bela kan Alamak tak tahu lupa naik Lupa apa unit arus Kamu boleh je buat macam ni 0.6 Lepas tu ni V Lepas tu ohm tu buat macam ni lah Ohm bawa ni atas jadikan ohm negatif satu Betul tak? Betul ha. Macam ni pun boleh janji ada unit Sebab bila tak ada unit dia kira berdosa eh So janji ada unit Okay lepas tu yang ni lah Kuasa yang dilesapkan oleh bintang X Okey, mana perintah X? Dia nak perintah X je eh. So perintah X ni 20 ohm. Okey, jadi kita nak pakai formula apa ni? Kita pakailah formula P sama dengan IV. P sama dengan IV pun boleh. Ataupun kamu nak pakai formula P sama dengan I kuasa 2A pun boleh juga. Ah, ha. Okay, so kalau nak pakai, contoh nak pakai P sama dengan IV So kamu kena tahu dia punya arus yang melalui perintang X ni Okay, apa arus yang melalui perintang X ni? Tadi yang kita kira, tadi tu arus yang melalui 1 liter ni kan Tapi kalau cikgu nak perintang X je, macam nak buat? Kira lah, arus dia Arus dia tambah ah, Arus dia tambah dia nak kira arus kan yang melalui permintaan X So I sama dengan V per R Jadi v, V6 V volt Pintangan B yang X tu dah 20 ohm So 6 bagi 20 apa? 0.3 0.3 ampere So arus yang lalu permintaan X ni 0.3 ampere Jadi nanti 0.3 ampere ni Kamu download dengan Dengan 6 volt ni So kamu akan dapat 1.8, Kuasa apa? Kuasa. Watt. Ha, ah, watt. Ha, macam tu lah. Tapi ada yang buat macam dia masukkan arus, dia tak masuk kat arus yang 0.3 ampere dia, dia buat arus yang tadi tu ha, yang yang keseluruhan litar ni ha, 0.6 ampere ni ha. 0.6 ni untuk keseluruhan litar eh, tapi dia nak yang yang X ni, Ambil yang X ni pun jelah Faham tak? Faham ha, Faham Ataupun boleh pakai formula P sama dengan I kuasa 2 R Jadi I 0.3 Kuasa 2 Bintangan 20 ha, So dapatlah 1.8 watt Sama je Okay lepas tu Dia tanya apa pula Oh dah tak dah, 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 okay. lepas tu ni apakah yang berlaku kepada arus jika perintang X dikeluarkan? Okay bayangkan. Perintang X ni tak ada. Ah, ha, tak ada perintang X. So, arus dia bertambah ke berkurang ke sama? Ah, ha, respon. Tadi kalau kalau keseluruhan litar yang ada dua perintang ni kan? 20 ohm dengan 20 ohm ni arus dia 0.6 ampere. Tapi kalau kita keluarkan permintaan X, agak-agak arus -agak dia jadi apa? Fikir logik je. Arus dia berkurang. Kurang. Sama. Sama. Arus dia berkurang. Okey. Ah. Ha. Yelah sebabnya Sekejap eh. Hmm. arus dia berkurang kan sebab kamu tengoklah formula dia V sama dengan IR So hubungan dia I sama dengan IR V I ah, Okay hubungannya apa ni Hubungan ni? Ah, bukan so kalau perintah dah dikeluarkan Eh, cikgu silap lah yang ni Sekejap eh. Betul lah ah, kan, okay. sekejap ah. Sekejap lah, kita boleh tengok balik ni B sama dengan R Bintangan dia bertambah Haa, uh -huh, bintangan dia bertambah Haa, uh -huh, iyalah Okay Okay, so I sama dengan V per R So, hubungan dia berkadar sonsang Okay, tadi kalau dua per bintang Kalau dua per bintang Bintangan dia berapa tadi? Kita kira tadi? 10 ohm. Ah, 10 ohm. 10 ohm. Tapi kalau kita dah keluarkan perintang perintang satu perintang so yang tinggal 20 tadi tadi dua perintang 10 ohm kan sebab bintang sebab sebab apa sebab dia selawi kan ha, sebab dia selawi so dia 10 ohm tapi kalau kita keluarkan satu perintang so yang tinggal 20 ohm so bintangan dia bertambah kan so bila bintangan bertambah Arus dia berkurang. Berkurang. berkurang dia berkurang Okay. ah harus dia berkurang. Faham ni? Faham. Faham. Okay. Lepas tu dah habis dah soalan ni. Soalan ni dah habis. Okay next. Ah, uh, dah. Oh, lagi satu tadi kan kau orang dah kira dah tadi kan kalau pakai satu kuintal ni pun memang arus dia jadi 0.3 ampere kan ha 0.3 ampere kau satu satu kuintal dua kuintal 0.6 ampere so betul lah arus dia berkurang ah ha, daripada tadi pun dah berjawab dah berjawab soalan yang last Okay next kita pergi nombor 7 Okey, ni dia mendarat dua atlet namakan daya yang menyebabkan atlet itu jatuh. Ha. Kenapa dia jatuh ke bawah? Sebab kat bawah ada ni kan? Macam kamu kan jatuh ke bawah sebab apa? Sebab ada Graviti ha. Sebab Sebab ada graviti kat bawah kan? Pusat graviti kat bawah jadi sebabkan daya graviti lah Tapi ada yang jawab daya impuls Sebab dia tengok ni tajuk impuls so, so dia bagi jawapannya daya impuls jatuh ke bawah mestilah daya graviti. Kemudian soalan tanya. Okay, kedua atlet ni 50 kg. Uh, mendarat dengan halaju laju 4 meter saat negatif 1 sebelum mencecah tanah. Okay, masa pendaratan yang diambil, atlet A 0.5 saat, atlet B 0.2 saat. Hitungkan daya impuls yang bertindak ke atas atlet A. Okay, apa formula nak kira daya impuls? Ah, respon. F, F sama, sama dengan MA. E. Okey, F sama dengan MA. Tapi dia dia belum lagi ni. A itu pecutan. Dalam soalan ni tak ada pecutan kan? Dia ada bagi